Cepatlah Kancil, nanti dimakannya anak-anak aku. Biar awak kejam, nanti aku makan anak-anak dia pula. Betul. Padan kau? Tak ada. Jom. Dah nak sampai ni. Kancil! Sini! Cepatlah! Kau pasti sarang biawak tu di sini? Pasti. Kau cari di sana, aku cari di sini. Yelah. Aku punya. Apa ni? Tak ada juga. Macam mana rupa telur lah? Lupa aku nak tengok. Macam ni. Ya! Sini kau! Kenapa ni? Ya! Aku dah dapatkan. Kenyanglah aku. Kancil. Tak sangka kau terpedaya. Kancil yang cerdik sudah terpedaya. Sakitnya. Kancil, lepaskan aku. Tipu je. Kancil. Takkan kau tak tahu kelemahan ular sawah? Cubalah sekuat hati kau, Kancil. Aku dah lama nak makan daging kancil ni. Manis, lemak. Hei, yang kau cuba. Au. Wah. Padan muka kau, Kancil. Tak sangka pula ajalku hari ni. Syabas ular, kau memang bijak. Biasalah. Engkaulah satu-satunya binatang yang berjaya menipu aku. Mesti. Aku ni bukan calon-calon ular tau. Akulah ular sawah batik. Tapi sebelum kau makan aku, boleh tak aku minta sesuatu? Apa dia? Aku ingin salam dengan kau. Itu je. Oh, boleh. Nah. Tak sampai ya. Macam mana nak salam? Badan kau kan kena belit. Tak apalah. Kau tepuk je kepala aku. Aku tak tipu.
Raja Rimba dah sampai pun. Tengok, ini hadiah untuk kau. Ha,